kerajaan akan mengumumkan bantuan yang wajar membabitkan moratorium dan iSinar dalam masa terdekat bagi meringankan beban rakyat. Menteri Keuangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz berkata perkara itu sudah dibincangkan bersama Perdana Menteri. Dalam hantaran di Facebook beliau, Datuk Seri Tengku Zafrul menjelaskan isu moratorium dan iSinar sudah dibincangkan bersama Tan Sri Muhyiddin Yassin dan agensi-agensi berkaitan. Kerajaan tegasnya mendengar suara rakyat dan bantuan wajar akan diumumkan dalam masa terdekat. Isu moratorium dan iSinar kembali dibincangkan selepas pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP penuh ketika ini. Ia selepas ramai dalam kalangan rakyat terkesan ekoran pendapatan terjejas selain ada yang hilang mata pencarian. Sebelum ini, pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP boleh mengeluarkan simpanan sehingga RM60,000 bergantung kepada jumlah akaun satu masing-masing. Manakala moratorium pula membabitkan golongan terjejas yang boleh mendapat pengecualian selepas berhubung dengan bank.